Hello guys, bersama lagi kita di dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, so sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Okay guys, so hari ini 16 hari bulan November, sekali lagi KWS memberikan update yang terkini tentang pengeluaran account 1 di dalam setiap KWSP. Saya ingin membacakan sumber Sabah Post. Kuala Lumpur, ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang terjejas disebabkan kehilangan pekerjaan, cuti tanpa gaji, dan terbabit dalam sektor tidak formal boleh memohon pendahuluan hingga RM60,000 daripada akaun 1. Ketua Pegawai Eksekutif KWSP, Tengku Ali Zakri alias berkata, bagi ahli yang mempunyai simpanan dalam akaun 1 di bawah RM90,000 boleh memohon pendahuluan hingga RM9,000. Sementara itu, ahli yang mempunyai simpanan persaraan dalam akaun 1 melebihi daripada RM90,000, pendahuluan yang diberikan adalah RM60,000. Katanya, permohonan boleh dibuat bermula Disember bulan depan 2020. Seramai 2 juta ahli akan menerima manfaat ini dengan anggaran 14 RM bilion. KWSP akan memberikan pendahuluan kepada ahli yang terjejas. Jumlah yang diberikan itu perlu dibayar semula apabila mereka sudah mendapat pekerjaan dan mula kembali mencarum. Amount pendahuluan ini akan dikreditkan secara berkala selama 6 bulan, katanya dalam taklimat khas KWSP hari ini. So okay guys, itu adalah komen yang telah disiarkan di dalam Sabah Post hari ini, dan saya ingin membacakan kenyataan media daripada KWSP sendiri. Aisinar membolehkan 2 juta ahli terkesan mengakses akaun 1 pendahuluan maksimum pertama antara 4 hingga 10 ribu. Kuala Lumpur, 16 hari bulan November 2020, kumpulan wang simpanan pekerja KWSP mengumumkan perincian dan kelayakan akses ke akaun 1 bagi kemudahan Aisinar. Setelah meneliti dan menilai keadaan semasa, KWSP telah mengambil langkah untuk memperluaskan skop Aisinar yang merangkumi ahli yang kehilangan pekerjaan, diberi cuti tanpa gaji atau tiada sumber pendapatan. Aisinar akan memberi manfaat kepada 2 juta yang layak dan dianggarkan sejumlah RM14 bilion akan tersedia untuk ahli yang layak. Ahli yang layak boleh membuat permohonan bermula Disember 2020. Amount akan dikreditkan dalam akaun bank ahli pada hujung bulan selepas permohonan dibuat. Pengkreditan pertama akan bermula pada Januari 2021. Amount pendahuluan ini akan dikreditkan secara berkala sehingga 6 bulan bermula pada tarik pertama pengkreditan. Secara umum, ahli yang layak boleh mengakses 10% daripada amount simpanan mereka dalam akaun 1 tertakluk kepada baki minimum RM100. Ahli yang mempunyai baki RM90,000 dan ke bawah akaun 1 akan mempunyai akses kepada amount sehingga RM9,000. Amount pendahuluan ini akan dikreditkan secara berkala sehingga 6 bulan dengan pendahuluan pertama sehingga RM4,000. Ahli yang mempunyai baki lebih daripada RM90,000, akaun 1 akan mempunyai akses 10%. Walau bagaimanapun, amount maksimum yang boleh didahulukan adalah RM60,000. Amount pendahuluan ini akan dikreditkan secara berkala sehingga 6 bulan dengan pendahuluan pertama sehingga RM10,000. Ahli yang memilih untuk memohon kemudahan Aisinar perlu menggantikan amount yang telah didahulukan. Caruman baharu yang akan dikreditkan 100% ke dalam akaun 1 sehingga amount pendahuluan akan diterima telah digantikan semula. Selepas itu, caruman kembali ke kadar pecahan asal, yaitu 70% bagi akaun 1 dan 30% bagi akaun 2. Untuk menentukan amount yang diperlukan untuk permohonan di bawah Aisinar dan memastikan kelangsungan hidup semasa krisis, ahli digalakkan untuk mendapatkan nasihat kewangan melalui pegawai perkhidmatan nasihat persaraan RAS KWSP atau agensi konseling dan pengurusan kredit AKPK. Maklumat lebih lanjut serta butiran terperinci mengenai kelayakan Aisinar serta terma dan syarat akan dimaklumkan dalam masa yang terdekat dikeluarkan oleh TPF Media Desk Jabatan Hal Ehwal Korporat 16 November 2020. Jadi saudara dan saudari, apa yang dinyatakan di sini adalah satu pengeluaran yang bukan secara one off, tapi ia akan dibayar berkala dalam masa 6 bulan. Jadi saudara dan saudari, jika Anda adalah orang yang benar-benar memerlukan dan tergolong di dalam syarat ini, maka Anda layak untuk mengeluarkannya. Jika tidak, Anda tidak layak juga untuk
mengeluarkannya. Jadi saudara dan saudari, sekian daripada Orek Nopo. Fikirkan, dan sebelum saya mengundurkan diri, seperti biasa peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, buatun keinginan. Sekian, bye-bye.